TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Seperti biasa, kembali kita di Mahi di Didik TV KPM. Kita bersiaran secara langsung selama 2 jam. Tadi kita dah belajar uh, tentang seni. Hari ini, di jam yang kedua pula, kita nak belajar satu subjek yang saya rasa semua orang suka subjek ini. Subjek favorite iaitu Geografi di mana topiknya ialah pertumbuhan penduduk untuk murid-murid menengah atas. Tapi sebelum tu kan sebelum kita belajar ni mesti ada cikgu kita dan cikgu kita hari ini datang jauh mai dari utara dan cikgu kita ni pun bukan biasa-biasa kerana beliau pernah mendapat anugerah perkhidmatan cemerlang, anugerah guru inovasi dan banyak lagi anugerah-anugerah lain ni. Jadi kalau nak tahu siapakah beliau, ayo kita saksikan terlebih dahulu profil guru. Banyaknya negara-negara di sini nak Assalamualaikum Mira kan? uh, Waalaikumsalam Mira buat apa tu? Uh, saya tengah pilih negara ni Negara untuk apa tu Mira? Uh, nak berhijrah Oh iya ke? Uh, saya nak pilih negara yang uh, boleh menjamin keselamatan Ataupun yang kualiti boleh jamin kualiti hidup. Ya betul tu. Oh, kami saya uh -huh. tak boleh menjamin ke kualiti hidup. Oh, bukan tak menjamin, menjamin. Hmm. Nah, tapi banyak sangat pilihan negara hmm. lain juga ni. Oh, ha. Okey, boleh cikgu bantu Mira untuk pilih boleh, negara negara. Cikgu. itu? Boleh, okay. cikgu. Mari cikgu. Okay. Boleh. boleh. Okey Mira. Mm -mm. Jadi Mira, kita nak mula dengan apa dulu? Saya nak mula dengan apa? kita nak pilih negara dulu ke cikgu? A uh, okey boleh. Untuk untuk uh -huh. pengetahuan Mira, sebenarnya uh -huh untuk uh, untuk menjamin kualiti hidup dalam sebuah negara ni mm -hmm. ada uh, aspek yang perlu kita titik beratkan iaitu kadar pertumbuhan penduduk Wah, ha. ada aspek tu kan? Kita ha. nak titik berat kan tu, Cikgu? Ya. Jadi, dalam banyak negara ni, kita nak tahu juga kan negara mana yang memenuhi aspek tu. Ya. Tapi sebelum kita tahu negara mana, Cikgu, ya. macam biasa, kita buka dulu paletuk muka. Oh, Jadi, baik. saya persilakan Cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan, Cikgu Azmi. Baik. Okey, kemudian saya pula. Oh, situ, Myra. Okay. Boleh, Mira? Terima so, Cikgu. Baik, bila kita sudah selitasi tangan kita boleh buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka itu cikgu punya ya mai yes. ini dia cikgu Azmi dari utara dari kedah cikgu ya yeah, dari kedah ah. jauh mai cikgu jauh mai eh okey cikgu sebelum kita berbicara tentang negara tadi juga okay. mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu okay. katanya banyak sangat menang anugerah ni cikgu Ay, Tak ada. <laughs> baik silakan. boleh cikgu kenalkan guna pantun eh silakan cikgu boleh <laughs> baik Kunang-kunang di malam hari harap rembulan datang bertamu tandang-tandang cikgu kemari eh hajat hati berkongsi ilmu. Wah <laughs> hebatlah mantan cikgu. Baik uh -uh. nama cikgu Azmi bin Mat Said dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin uh -huh. Bandar Baru Kedah Darul Aman. Uh, okay. Jadi seorang cikgu geografilah macam uh -huh. Mira cakap tadi. Uh -huh. Baik Mira. Jadi boleh cikgu teruskanlah? Eh? Boleh cikgu. Okey, tadi Mira cakap Mira nak cakap nak cari negara yang boleh menjamin kualiti hidup mm -mm. kalau Mira berpindah. Okey, sebenarnya Mira ada banyak aspek yang perlu dipertimbangkan antaranya ialah kadar pertumbuhan penduduk di negara tersebut. Jadi itulah yang kita akan belajar pada hari ini. Mm -mm. Baik, yang pertama Mira, kadar pertumbuhan penduduk ni uh, sebelum tu cikgu nak gariskan dulu objektif pembelajaran kita pada hari ini. Baik, cikgu harap murid-murid dekat rumah Dapat mengetahui tentang konsep pertumbuhan penduduk. Mm. Yang kedua, dapat mengetahui tentang faktor-faktor yang mempengaruhi uh, pertumbuhan penduduk. Dan yang ketiga, dapat mentafsir komposisi piramid penduduk dan kesan-kesannya. Mm. Baik, jadi Mira, uh, kita akan teruskan kepada objektif yang pertama iaitu konsep pertumbuhan penduduk. Boleh, Cikgu. Uh, konsep pertumbuhan penduduk ini merujuk kepada perubahan bilangan penduduk di suatu tempat mm -hmm. atau satu negeri ataupun satu negara mahupun peringkat global. Mm -hmm. Jadi kalau uh, berubah jumlah penduduknya, jadi kita ada kadar pertumbuhan penduduk di situ. Mm -hmm. Jadi Mira, uh, kalau kita lihat, uh, boleh kita bergerak ke sini Mira? Boleh Cikgu. Boleh, okay, kita bergerak ke sini. ya. Mm -hmm. Baik Mira, jadi kalau Mira tengok dekat peta yang Cikgu tunjuk dekat sini, Cikgu dah warnakan peta-peta di sini. Okay, cikgu dah warnakan peta-peta di sini. ...dengan warna-warna tertentu. Maksudnya di sini ialah... ...kalau Mira tengok sini, apa nombornya, Mira? Nombor negatif kosong, Bagus. Cikgu. Bagus. Ini kosong hingga... Satu. Satu, satu dua, dua tiga ke atas. Tiga ke atas. Baik, jumlah ni uh -huh. mewakili kadar pertumbuhan penduduk... ...di sesebuah negara. Maksudnya, seandainya negatif kosong, Mira... Uh -huh. ...maksudnya negara tersebut jumlah kematian dia ...lebih tinggi daripada jumlah kelahiran. Uh, okay. Kosong hingga satu pula uh -huh. bermaksud jumlah kelahiran dan jumlah kematiannya hampir sama. Hmm. Bagi nakala, satu, dua dan tiga ke atas bermaksud jumlah kelahirannya melebihi jumlah kematian. Hmm. Yang membezakannya hanyalah sama ada kelahiran dia berlaku secara pesat ataupun secara perlahan. Hmm. Okay. okay. macam mana kita nak dapat jumlah ni Mira? Ha -ha. okay, ini cara pengiraan dia, Mira. Jadi kita tengok yang bawah ni paling penting, Mira. Kadar pertumbuhan penduduk inilah yang kita nak dapat nanti. Hmm. Dia mesti melibatkan Uh, yang pertama ialah... ...kadar pertumbuhan penduduk semula jadi. Inilah cara kiraannya. Maksudnya jumlah kelahiran. Ini jumlah kelahiran Mira. Mm -hmm. Negara X, jumlah kelahiran. Ditolak dengan jumlah kematian. Okay. Kita akan dapat jumlah okay. 3, 4, 6, 4, 8, 9. Mm -hmm. Kita akan pindahkan ke sini. Kemudian ditambah dengan migrasi bersih. Migrasi bersih ialah... ...perpindahan masuk... ...tolak dengan perpindahan Dan keluar. keluar. Mm -hmm. Macam Mira. Lah, kalau Mira nak keluar daripada Malaysia seorang Malaysia terpaksa tolak keluar dari Malaysia. Jadi agak-agaklah kita agak 20000 masuk, 5000 keluar bersamaan dengan 15000 orang. Jadi 15000 orang kita masukkan dekat data, kemudian kita bahagikan 28,334,135. juta Jumlah apa tu Mira? Ini jumlah ah jumlah apa tu? Kalau nak tahu jumlah apa simpan dulu cikgu. Ah gue. baik. Kita berhenti berehat dulu cikgu boleh? Boleh, tak ada okay, masalah. Kepada anda di rumah kalau nak tahu jumlah apa ini dan bagaimana cara pengiraannya ni mungkin ada yang kurang jelas lagi. Ah jadi jangan ke mana-mana kita berhenti berehat seketika kita kembali selepas ini hanya di Mahi didik TV KPN. Dedek TV KPM Dedek TV KPM Baik, kembali kita di Mahir. Sebelum kita berhenti berehat tadi, cikgu tinggalkan anda semua dan juga saya dengan satu teka-teki. Ha. Iaitu apakah jumlah di bawah ini? 28 juta 334,135. Apa tu sebenarnya cikgu? Jumlah apa tu? Baik, kalau tadi kita dah pindahkan uh, kadar pertumbuhan sebelum jadi, kemudian kita pindahkan migrasi bersih. Sekarang ni Mira tanya cikgu apa tu 28 juta tu? Mm -mm. Sebenarnya 28 juta tu mewakili Jumlah penduduk pada pertengahan tahun di negara tersebut. Hmm, Jadi apabila okay. kita uh, masukkan data tersebut, kita darabkan dengan seribu, kita akan dapat jumlah 12.8 orang bagi setiap seribu orang. Mm -hmm. Tapi ini tidak mewakili ni mira. Ini tidak mewakili warna-warna ni. Yang mewakili warna-warna ni, apabila kita bahagikan dia dengan seribu, mm -hmm. dan kita darabkan dia dengan seratus, baru kita akan dapat jumlah ni 1.28. 1.28 agak-agak mira dekat mana? Agak-agak negara mana? Di negara yang berwarna biru, cikgu. Betul. Mm -hmm. Negara berwarna biru ni sebenarnya termasuklah negara Malaysia. Oh, okey. Maksudnya ha. kalau biru tu yang macam cikgu kata, uh -huh. uh, kelahiran melebihi melebihi kematian. Kematian cuma yeah. masih lagi terkawal. Mm. Berbanding dengan kalau 3+ ni, 3 kat atas maksudnya, kadar kelahiran dia terlampau banyak mm -hmm. sedangkan jumlah kematian dia masih sedikit. Jadi apabila keadaan ni berlaku, dia akan negara tersebut kita anggap sebagai negara yang membangunlah negara oh. yang sukar untuk maju. Sukar untuk hmm, maju sebab eh? sebabnya ialah selagi banyak selagi banyak penduduk mm -mm. sumber itu digunakan secara total. Yeah. Jadi negara tak dapat memajukan negara tersebutlah. Mm -mm. so, okay Baik. Baik. Selesai di bahagian Amira. Mm -mm. Okay kemudian kita akan ajar aja tentang perkara yang kedua iaitu faktor-faktor pertumbuhan penduduk. Okay. Jadi Tadi Mira dah tengoklah. Jadi mm -hmm. Mira boleh agaklah. Oh, mana negara yang Mira nak pergi ni? Ha, dah agak kan? Tapi simpan dulu. Simpan dulu. Ha, takkan Mira nak pergi negara yang oh, ramai tamau, orang. Oh, tak mau, tak mau. tak Takkan nak pergi negara yang kematian yang banyak. Oh, oh takut ha, juga tu. Jadi, Mira dah nampak kan? Tapi simpan oh. dulu. Last kali nanti cikgu nak tanya. Okay. Mira nak pergi negara mana? Sekarang Boleh. kita bergerak ke sini, Mira. Mari, cikgu. Ini banyak-banyak ni, ialah aktiviti kita seterusnya, cikgu kan? Ya, jadi hmm. cikgu kenalkan dulu. Ini model negara. Kiri-kiri ada negara hmm. X. Betul tak? Takut salah pula nanti. Okay. Ha, betul. Negara X. Mira cikgu sediakan negara Y. Okey. Ha, negara Y. Jadi dekat negara Y tu Mira, mm -hmm. ah ha, ni Mira jaga negara Y dan ini negara X. Di negara X dan negara Y dia ada muda, dewasa dan golongan tua. Sama juga dengan negara D. Okey, saya pun sama ya, ada sama muda, dewasa dan juga golongan tua. Dua, sama. Okay. okay. Kenapa Mira? Kenapakah mm -hmm. dan kenapa kita perlu bahagikan kepada tiga ini? Ia akan berkait rapat dengan uh, piramid penduduk nanti sebab Mira golongan muda dan golongan tua kita anggap mm -hmm. sebagai golongan uh, golongan yang kurang produktif berbanding dengan golongan dewasa dewasa, dewasa ni golongan yang produktif mm -hmm. baik tak apa kita simpan dulu maklumat tu untuk uh, segmen seterusnya sekarang kita tengok faktor perilaku Uh, faktor berlakunya kadar pertumbuhan penduduk mm -hmm. apa yang mempengaruhinya yang pertama Mira boleh okay. tak cikgu nak mula dengan nyanyian dulu ah uh, sila cikgu uh, boleh boleh tengok sila. Mira cantik ni nak nyanyi dah pula ah uh, sila cikgu mari uh, okay. ala emak kawinkan aku. Ah. ala emak kawinkan aku buah jambu tiga serangkai ewa hanyut sebutir di tanah jawa amboi buah jambu tiga serangkai Hanyut sebutir di tanah Jawa. Mm -hmm. Apalah ilmu Cik Mira pakai? makin ku pandang makin ketawa. Ah, baik. Okey. Okey, baik. Jadi, kenapa cikgu nyanyi tu? Bukan uh -huh. nyanyi saya saja Mira. Oh, betul lah. cantik tu memang cantik. Uh -huh. Tapi cikgu nak cakap tentang salah satu faktor yang yang mempengaruhi kadar pertumbuhan penduduk ialah perkahwinan. Hmm. Baik Mira, Mira dah kahwin ke belum? Saya belum kahwin okay. lagi, cikgu. Okey. Mira sebagai seorang yang kan? Hmm. jadi mesti nak mengejar kejaya dulu betul. baru nak kahwin, betul? Betul. Okey. Inilah yang kita akan bincang pada hari ini, dari aspek perkahwinan Mira. Mhm. Uh -huh. Wanita-wanita yang berkerjaya selalunya memilih untuk berkahwin lebih lewat daripada wanita-wanita yang tidak berkerjaya. Mm -hmm. Contohnya, cikgu bagi di negara, contohnya negara-negara seperti Kemboja, wanita-wanita di negara tersebut memilih untuk berkahwin awal mm. berbanding dengan negara-negara di negara wanita-wanita di negara Singapura yeah. yang memilih untuk berkahwin lebih lewat. Mm -hmm. Sedangkan Mira mengikut kajian, kadar kesuburan wanita ialah pada umur 15 hingga 49 tahun. Jadi seandainya dia berkahwin pada umur 15 tahun, tempoh kesuburannya lebih panjang hmm. berbanding dengan yang berkahwin pada umur 30 tahun. Betul. Jadi keadaan ini mempengaruhi pertumbuhan penduduk di negara tersebut. Sebab tu negara-negara maju, contoh negara barat atau negara-negara Eropah, hmm. ...keadaan kadar pertumbuhan penduduk mereka lebih stabil berbanding dengan kadar pertumbuhan penduduk di negara-negara membangun atau negara miskin. Hmm. Itu yang pertama. Okey. Okey, samalah juga Amirah. Macam, macam macam contoh kat sini yang laki ni dengan yang perempuan ni contohnya. Yang okay. merah perempuan cikgu. Yang merah perempuan uh -huh. yang ni lelaki. Okey. Okey, dalam ni negara X ni negara membangun. Mhm. Uh -huh. dah dewasa depa kahwin terus. Okey. Jadi, anak depa akan lebih cepat masuk. Akan, akan, akan dapat, memang, ramai uh. lah. ramai lebih ramai lah Berbanding Mira, dalam tu memang dewasa tu ramai, uh -huh. tapi mereka memilih untuk kahwin lewat. Jadi, pertumbuhan penduduk untuk generasi muda akan berkuranglah. Tu yang tu tua yang belah sana tu. Ay, ah berkurang. Mhm saya uh, keluarkan dia. Ya, jadi okay. Dia akan lebih kurang sebab ya, ya. sebab golongan dewasa memilih untuk berkahwin lebih lewat. Mm -hmm. Okey, baik. Bagaimana pula dengan faktor seterusnya itu taraf pendidikan? Cikgu berbalik pada Mira sekali lagi. Mm -hmm. Mira taraf pendidikan mesti tinggi, boleh bekerja dengan mm -hmm. hebat sekarang ni. Jadi, <laughs> yeah. sama juga taraf pendidikan ni boleh membuatkan seseorang wanita uh, wanita terutamanya ataupun keluarga menerima konsep amalan perancangan keluarga dengan baik. Hmm. Okey, Mira contohnya nak berapa anak esok? Saya alamak berapa eh tak terfikir cikgu. Sebab kebanyakan uh -uh. berdasarkan kajian wanita-wanita yang bekerja selalunya akan memilih jumlah anak yang tak ramai sangat. Hmm -mm, Sebab 2, selalunya 1. kita akan fikir tentang kualiti hidup anak tu. Betul, betul. betul tak? Berbanding dengan negara-negara miskin, mereka tak pilih mereka tidak menerima amalan perancangan keluarga itu dengan baik. Mereka menganggap lebih banyak anak lebih baik. Mm -mm. Ha, jadi itu menunjukkan perbezaan lah kadar pertumbuhan penduduk di sesebuah negara. Betul. Bila cakap pasal tu kan juga cikgu, mm -hmm. macam sesetengah negara, yang mm -hmm. macam cikgu sebut Kemboja tadi tu mm -hmm. mereka rasa macam anak yang ramai itu diperlukan untuk kerja juga. Betul, Myra. Untuk meringankan beban keluarga. Betul. Mm -hmm. Jadi itu uh, perbezaan dia lah. Mm -hmm. Sama juga kalau kita tak tengok kehadapan kepada negara, kita tengok kepada tempat bandar dengan luar bandar mm -hmm. pun ada perbezaan. Betul. Penerimaan terhadap amalan perancangan keluarga itu sendiri. Mm -hmm. Baik, kita teruskan kepada amalan-amalan adat dan status quo. Baik. Amalan adat dan status quo ni maksud dia, kalau cikgu teruskan, okey cikgu percepatkan sikitlah. Oh, okey, amalan adat dan status quo ni kalau kita tengok di Malaysia, kita menerima ah kita menerima uh, anak ramai itu sebagai satu rezeki. Mm -hmm. uh, kan. Berbanding pula dengan Singapura mereka uh, berbanding, pula maafkan cikgu di China hmm. mereka menganggap bahawa uh, di negara, negara mereka keluarga mereka mesti ada anak lelaki hmm. dan bila dia mereka dah dapat anak lelaki mereka tak perlu anak kedua Ha, dan negara China. Okay. Mereka ada mentaliti macam tu. Mm -hmm. Tapi sebenarnya anak pertama perempuan, anak kedua perempuan, anak ketiga perempuan. Jadi mereka akan terus sampai anak lelaki. Mm hmm. Ha, okay. itu amalan adat dan status quo penerimaan mereka macam tu. Macam kita kita tak kisah yeah. asalkan mm -hmm. lelaki atau perempuan. Mm -hmm. Baik, ialah taraf kesihatan Mira. Taraf kesihatan ni lebih kepada peranan kerajaan Mira. Okey, mm. peranan kerajaan. Contohnya Mira patutnya daripada muda jadi dari dewasa, dewasa lah betul. betul. Daripada dewasa pergi okay, ketua. Ketua. Kemudian Uh, apa dia meninggal lah kan. Ia, uh, Jadi uh, uh. sepatutnya perjalanan dia macam tu. Tapi saatnya taraf, taraf kesihatan sebuah negara tu teruk. Masih cukup bukanlah teruk. Masih dia kerajaan tak dapat memberi prasarana klinik hmm. ubat-ubatan dengan baik. Jadi sepatutnya perjalanan dia macam tu dia meninggal. Hmm. Masa lahir. Kemudian meninggal pada waktu hmm. muda. muda. Apatah lagi kalau golongan tua. Betul, yeah. Mira? Jadi, taraf, taraf kesihatan amat penting hmm. untuk memastikan golongan-golongan uh, uh, yang kita jaga ni tidak meninggal pada usia yang tidak sepatutnya lah. Okay. Ya, lebih mudah kita cakap macam itulah. Mm, mm, Kecuali eh, sebab tu kalau kita tengok Singapura sendiri uh, kadar kematiannya agak rendah. Mm -hmm. Hingga menyebabkan umur golongan tua mencecah 85 tahun ke atas. Yeah. Berbanding Malaysia agak-agak mira berapa? Malaysia, uh, mm, Malaysia punya range. Uh, range dia. Uh, range dia dalam 60-an 65 macam tu Okey. Dia berbeza antara lelaki dan perempuan. Mm. Kalau perempuan 77. Oh, okey. Ha, kalau Malaysia, kalau lelaki 72. Oh, perempuan lebih sikitlah. lah. Ha, perempuan lebih sikit. Kata orang sebabnya ialah perempuan ni tak stres. Oh, iya ke? Alamak. Baik, cikgu teruskan. Okay. Dari aspek kestabilan politik. Kestabilan politik ni apabila kerajaan menyediakan pelbagai prasarana, kita menarik siapa datang? Kita tarik orang luar untuk datang. Bijaklah, Mira. Hmm. Betul orang cakap orang cantik ni bijak. Alamak. <laughs> Betul. Bila kita menyediakan prasarana yang baik, Orang luar akan datang masuk. Mm. Jadi, kerajaan terpaksa menerima. Sebab kadang-kadang memang kita pun tak cukup. Uh, Sektor-sektor tentu kita tak cukup pekerja. Contohnya, mm. kerajaan terpaksa bekerjasama dengan negara Indonesia mm -hmm. untuk mengimport pembantu-pembantu rumah dari Indonesia. Sebab okay. kita kurang mm -hmm. pekerja uh, dari sektor tu. Jadi, berlakulah migrasi masuk. Mm -hmm. Selanjutnya ialah dasar governance. Dasar governance ini sangat menarik untuk saya terangkan. Kadang-kadang, kerajaan ini dia tak boleh terlampau bergantung kepada Uh, family untuk buat family planning atau perancangan amalan keluarga, amalan perancangan keluarga, mm. terdapat di setengah negara, terutamanya negara Asia yang negara, uh, kerajaannya meletakkan satu dasar jumlah anak. Contohnya Singapura kita ada dasar stop at two. Mm. Maksudnya cukup dua orang. Dua orang saja. Mm. Tak kisahlah laki ke perempuan dua dah cukup mm. dan berjaya. Sebab tu sekarang ni Singapura berjaya mengekang kelahiran yang, yang berlebihan. Lebih sebab mereka sumber tak ada. Ada sebab ni kau buat gitu. Mm -hmm. Di negara China pula seorang saja sebelum mm -hmm. ni. Menyebabkan apa berlaku? Okey, bila seorang macam cikgu cakap tadi mereka mementingkan anak berapa? Anak apa? Anak lelaki. Anak lelaki. Bayangkan kalau Mira duduk di negara Cina, dahlah seorang, mm -hmm. anak perempuan pula. Apa yang jadi? Berlaku jenayah sosial. Mm -hmm. Mereka menggugurkan. Bila keadaan ini berlaku, banyak bantahan berbuat mm -hmm. hingga menyebabkan pada tahun 2016 dasar ini dibubar. Mm -hmm. uh, okey. Baik, okay. itu dasar government. Di Malaysia pula macam mana? Lain pula daripada Singapura dengan ni. Di Malaysia kita ada dasar kependudukan. Kalau negara lain halang, kita galakkan lagi anak hmm. banyak sebab dasar kependudukan negara kita target 70 juta penduduk. Tak pada tahun 2100. Sekarang ni kita baru 32 juta. Hmm. Jadi, apa kerajaan buat? Contohnya kalau uh, cikgu contohnya akan diberi cuti. Ya, kalau, cuti ha, salin, kan? bersalin kan? Hmm. Cuti bersalin. Itu kalau anak banyak pula diberi pelepasan cukai, itu yeah. cara kerajaan nak mm -mm. galakkan anak ramai. Okey, sebenarnya adalah bencana alam. Okey, tiga yang tak akhir yang cikgu akan sebut nanti ialah perkara yang kita tak dapat elak. Mm -mm. Berlaku dalam keadaan uh, kita tak boleh menolak. Di, kita luar, di lah. luar kawalan mm -mm. kita. Kalau tadi kerajaan boleh kawal. Yang ni di luar kawalan. Contohnya bencana alam. Untuk pengetahuan Mira, pernah Mira pernah dengar tsunami di negeri Aceh? Pernah cikgu. Okey, banyak yang hmm, mati beratus-ratus ribu orang mati. Mm -mm. Tsunami tersebut hingga kegarannya terasa hampir Malaysia. Betul. Okey. Jadi jumlah kematian secara mendadak begitu menyebabkan apa midah? Hmm. Menyebabkan kadar kematian meningkat, meningkat pada tahun tersebut. Hmm. Jadi kerajaan terpaksa buat macam-macamlah untuk naikkan semula kadar kelahiran. Okey untuk hmm. cover balik kadar kematian pada tahun tu. Oh. Bukan itu saja. Peperangan di Syria masih hmm. berlaku sampai sekarang yeah, ni. Ya yeah. betul. Macam sekarang pun masih berlaku yeah. kan. Ya jadi oh. golongan contohnya golongan yeah. tua, golongan muda memang masalahlah. Hmm. Tapi sebab dia, dia ada satu keadaan di mana peperangan ni mereka tak akan bunuh golongan muda. Mm -hmm. Tapi mereka akan bunuh golongan dewasa yang terlibat dengan pepe -pe peperangan. Jadi golongan muda ni memang akan golongan dewasa akan berkurang, mm -hmm. berkurang, berkurang. Ini Tapi pun kena kesan ingat jugalah. kesan dia juga. Mm -hmm. Golongan dewasa adalah golongan yang akan memangkin dua ni, muda dan dewa, tua. dewa tua. Seandainya so, golongan dewasa dah kurang, ini pun akan masalah. Ini pun akan masalah. Betul. Jadi negara sebut akan masalah bila golongan dewasa kurang. berkurang. Mm -hmm. Okey, Aa, kerana bencana alam dan peperangan Selanjutnya adalah dari segi migrasi Kalau mm. tadi kita cakap migrasi masuk Betul, Tapi sekarang adalah migrasi keluar ha, Mira lah mm -mm. Mira tiba-tiba <laughs> tadi tengah tigo cek-cek Oh datang-datang Mira nak keluar dari Malaysia yeah. ni Tapi bukan dari aspek yang negatif <laughs> ha -ha. Mungkin Mira nak sambung belajar kan Tapi ilmu di luar pula Betul ha. Betul mm -mm. Mira Kadang-kadang negara maju pun berpindah ke negara maju yang lain mm -mm. Bukan kerana tak suka Malaysia Kerana kadang-kadang kita nak dapatkan ilmu yang lebih. Contohnya dekat Malaysia bukannya tak bagus ilmu mm -hmm. perubatan di sini, tapi India yeah. terkenal dengan ilmu uh, Betul, ilmu perubatan. Perubatan ya. Jadi mm -hmm. kita nak menimba ilmu sebab apa? Kita nak bawa balik untuk berkhidmat di negara kita. Jadi migrasi macam ni berlaku Mira. Mm hmm. Dan yang tak akhir sekali ialah wabak penyakit. Ini cikgu saja simpan hujung sekali. Mm -hmm. Mira tahu semalam berapa jumlah kematian Mira? Wah, tinggi cikgu. 17 orang betul Mira? Betul. 17 orang meninggal. Mm -hmm. Akibat COVID-19. Kemudian jumlah keseluruhannya adalah 1700 mm -mm. orang. Jumlah 1700 orang ini kita anggap kematiannya bukan secara semula jadi. Maksudnya meninggal atas sebab wabak. wabak. Jadi kematian bukan sebab semula jadi nilah mengganggu pertumbuhan penduduk di sebuah mm -mm. negara. Apatah lagi di Malaysia. Mm -mm. Kan? Kalau kita lihat pula kes sekarang ni menjadi jadi di India, mm -mm. semestinya kadar pertumbuhan penduduk di India akan terganggu. Betul. Okey, boleh Mira? Boleh cikgu. Okey, selain mm -hmm. daripada itu untuk pengetahuan Mira pada tahun 2019 mm -hmm. uh, India telah mengalami uh, telah juga, juga telah dilanda wabak H1N1. Mm -hmm. Okey? Ribuan juga yang mati. Jadi India ni memang sebab apa India ni selalu disebut dengan wabak? Mungkin sebab uh, pada saya mungkin sebab rakyat dia terlalu ramai? Betul. Hmm. Jumlah penduduk dia. Terlalu sebab tinggi. tu cikgu cakap tadi mm -hmm. untuk Mira cari negara yang ada kualiti, hidup yang tinggi menjamin kualiti hidup yang tinggi mesti kena lihat pada kadar pertumbuhan penduduk negara mm -hmm. tersebut. Kalau 3 plus ke atas kualiti dia akan berkurang. Yeah. Okey, itu saja Mira. Baik, okey itu dia So sekarang kita ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 9 ha. Kita ada sembilan uh, faktor Ataupun uh, uh, ialah Faktor lah yang menyebabkan Kadar pertumbuhan penduduk ni kan yeah. Dan yang paling kita boleh relate sekarang ni Semestinya yang wabak penyakit Betul, ni Sebab, yang dia, sekarang ha, yang sebab yang bukan hanya tahu. di Malaysia saja Tapi Betul. seluruh dunia Betul. Menghadapinya sekarang kan Betul. cikgu okay, Jadi kita berhenti berhat seketika boleh. Ha. Lepas ni kita nak buat aktiviti yang lain pula Betul. Untuk kita faham dengan lebih jelas uh, Topik kita pada hari ini iaitu kadar pertumbuhan penduduk. penduduk. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini hanya di Mahi Didik TV KPM. kembali kita di Mahi, masih lagi bersama dengan Mira Cikgu Azmi tadi kita dah belajar ada sembilan uh, faktor kepada kesan pertumbuhan penduduk sekarang ni aktiviti seterusnya kita nak kena pasti pula komposisi penduduk dan juga kesan dia hmm. uh, tapi datang Cikgu Azmi dulu apa sebenarnya yang dimasukkan dengan komposisi penduduk tu Okey komposisi penduduk tu tadi kalau Mira tengok balang tadi kita ada apa Kita ada uh, muda, muda dewasa dan juga golongan tua Jadi apabila kita labelkan dalam bentuk bar mm -hmm. dia akan jadi macam depan ni. Oh, okay. Uh, ini kita panggil sebagai piramid penduduk. Mm -hmm. Komposisi ialah uh, pengisian dalam piramid tersebut. Mm -hmm. Kalau Mira tengok dekat sini kita ada warna kuning. Mm -hmm. Kuning ni ialah uh, golongan muda. Okay. Golongan tua merah mm -hmm. dan biru golongan Tua. tua. Sebenarnya ia tidaklah mewakili sepenuhnya piramid penduduk. Sepatutnya mereka uh, sepatutnya piramid penduduk ada 20 bar. Mhm. Uh -huh. Tapi sebabkan 20 bar kan nanti sampai atas pula kan. Uh -huh. <laughs> jadi yeah, cikgu buat pulak, eh? uh, jadi cikgu buat dia punya model sahaja. Uh -huh. Tapi kita boleh bincang aspek yang sama. Okay. Baik, Mira. Kalau Mira tengok dekat sini, uh -huh. maksud dia Mira, dekat bahagian kiri ni, bahagian kanan Mira ni, uh -huh. ini adalah golongan lelaki. Okey, ini lelaki. Yang sini perempuan. Okey. Okey, baik Mira. Jadi kalau Mira tengok dekat sini, uh -huh. Apa yang cikgu nak tunjuk pada mira ialah semakin lebar satu-satu a -satu, uh, masa cikgu pada satu-satu umur, mm -hmm. masa dia umur dia golongan tu banyaklah. Contoh dekat sini mira tunjukkan golongan mana yang banyak? Golongan banyak ialah golongan dewasa. Dewasa? Mm hmm. ataupun golongan muda. Oh. Oh maksudnya macam ni eh ya, dia punya ya, panjang macam Ya memanjang je. macam tu. Okey golongan muda betul cikgu. Golongan muda lebih hmm. banyak tu. Golongan muda lebih banyak. Kemudian yeah. diikuti oleh golongan dewasa dewasa kemudian tua. golongan tua. Tua. Untuk pengetahuan Mira, mm -hmm. struktur umur kita boleh bincang dari tiga aspek untuk setiap piramid. Okay. Piramid ni dia melambangkan macam ni Mira. Okey Mira tak mungkin cikgu belum bagi tahu. Bila kita mm. tengok piramid penduduk sebuah negara, kita tahu negara tu negara maju ke, negara mundur ke. Ah mm -hmm. ha, jadi Mira nanti kalau nak pindah, Mira kena tengoklah komposisi penduduk dia tu. Mm -hmm. ha, baru boleh mira boleh agak oh negara ni mungkin boleh bagi kualiti uh, uh, ada tak kualiti penduduk tu dapat bagi tak pada mira. Mm -hmm. Okey baik. Kalau mira tengok kat sini. Okey. Dari segi struktur penduduknya, okey mira, umur yang umur kosong yang 19 tahun yang kuning ni mm -hmm. lebih tinggi daripada yang lain. Betul? Okey, mira kena tahu bahawa jumlah yang merah ni yang, yang merah ialah yang bekerja. Mm -hmm. Yang bekerja ni akan menyara yang yang muda yang muda dan yang tua jadi yang mana yang produktif sebenarnya yang produktif sebenarnya ialah golongan dewasa yang gulungan merah golongan dewasa ni. jadi mm. golongan dewasa ni sangat penting mm -mm. okey nanti kita tengok piramid berbeza lain pula dia punya uh, jumlah dia okey okey okay. okay. ini yang paling mudahlah mm -mm. ini ialah piramid bagi negara-negara membangun contohnya mm. negara filipina negara mm. thailand okey negara negara-negara macam ni jumlah golongan Uh, muda dia tinggi mm -hmm. bila golongan muda tinggi beban tugas untuk menyara golongan muda tu terletak pada golongan dewasa mm -hmm. sedangkan golongan dewasa tak sebanyak golongan, golongan muda, muda. Mm. jadi kalau tengok kat sini mira rasa agak-agak dia punya kadar kelahiran tinggi atau rendah kalau macam ni cikgu kadar kelahirannya ialah tinggi betul mira mm -hmm. jadi sebab itulah negara thailand mm -hmm. dia takkan boleh maju dengan cepat sebab sumber dia terpaksa dibahagikan. Macam macam ni lah Mira. Mira ada sebuah rumah. Mm -hmm. Ada 10 buah pilih air. Sepatutnya berapa orang boleh duduk rumah tu? Ada -sepuluh 10 pilih 10, air. Yang 10 pilih air. Ada 10, uh, sepatutnya 10 orang 10 lah. 10 orang lah. Mm -hmm. Tapi ramai pula yang bawa anak-anak ada semua. Mm -hmm. Ada 50 orang. Jadi kita terpaksa berkong, berkongsi. berkongsi okay? mm -hmm. Jadi ini yang berlaku. Ini okay. yang kedua ialah apabila keadaan yang berlaku. Mm -hmm. Negara ni dia terpaksa banyak uh, beri sokongan kepada golongan muda. Mm -hmm. Hingga kan. ...taraf kesihatan dia tak dapat bagi tumpuan. Mm. Jadi datang wabak tak dapat bagi tumpuan, yeah. dia tak dapat menul tak dapat, tak dapat sediakan prasarana kesihatan mm -hmm. hingga menyebabkan golongan tua yang sedikit. Perasan tak golongan yeah. tua dia sedikit, lebih sedikit dah golongan dewasa. Mm -hmm. Jadi dah lah sedikit golongan tua dia. Sebenarnyalah a uh, tahap umur pun rendah. 65 mm -hmm. atau 70 tahun mm -hmm. dah mm -hmm. meninggal dunia. Mm -hmm. Okey, boleh Mira eh? Boleh, cik Kemudian kalau kita tengok nisbah pula, ha ini selalu orang cakap uh, kenapa nak kawin empat? Mm -hmm. Sebab Jumlah perempuan banyak. Oh, perempuan lagi Aa, banyak. Iyalah. Betul ke golongan perempuan lebih banyak? Alamak. Ah, saya rasa. Siapa betul memang betul pun cikgu. <laughs> Itu yang fakta kan? Betul. Ha. Perempuan melebihi lelaki. Tapi bukan di Malaysia eh? Kan? Ai nasib baik. Allah, nasib, <laughs> nasib baik ini bukan di bukan Malaysia. Bukan di Malaysia. Tapi ini secara umumnya lah <gasps> sebenarnya yeah. perempuan akan melebihi lelaki. Ha. Ha. Okey. Baik, boleh kita bergerak kepada yang selanjutnya? Boleh. Negara okay. seterusnya. Ini kalau uh -huh. tadi negara membangun, uh -huh. ini pula kita panggil itu kita panggil piramid progresif. Uh -huh. Ini kita panggil piramid regresif atau piramid peralihan. Regresif eh? Regresif okay. atau piramid peralihan. Uh -huh. Baik, kalau tadi jumlah apa Mira? Jumlah golongan muda yang? Uh, uh, jumlah golongan muda dia lebih uh, banyak, banyak, lebih ramai. Lebih lebar, okey. Uh -huh. Ini? Kalau yang ini oh sedikit pula cikgu. Ah jadi uh -huh. ada setengah negara dia telah menghalang kelahiran mm -mm. ataupun kadar kesuburan negara tersebut menurun dengan mendadak. Mm -mm. Menyebabkan jumlah mudanya sedikit. Mudanya sedikit. Mm -mm. Tapi jumlah dewasanya ramai. Ramai. Bagus mm. tak sepatutnya. Kalau macam ni Kalau melihat kepada golongan produktif. Kalau produktifnya bagus, bagus. kerana dewa, dewasa yang menampung. Oh, eh? Tetapi kita pun perlukan orang muda juga kan cikgu ya. untuk masa hadapan. Baik, pandailah. So jadi mana macam, macam nak man. bincang dah bincang. Mira dah <laughs> Bagus dia Mira. Dia ha betul tak? Kalau kita tengok kat sini pun Mira boleh bincang banyak benda mm -hmm. kat sini. Ha, mm -hmm. sebab tu murid-murid kat rumah kena tengok kena pandai baca piramid penduduk. Mira hmm. pun pandai. Ah yeah. ha, lihat uh -huh. piramid penduduk. Baik, yeah. jadi kalau kita lihat kat sini bila mm -hmm. golongan dewasa ada golongan dewasa ada banyak, mm -hmm. kerajaan dapat menumpukan lebih banyak uh, pembangunan terhadap negara. Sebab tu kalau kita tengok golongan tuanya mm. lebih ramai. Betul. Betul tak? Golongan hmm, tua lebih ramai. Okey, ini negara apa, Mira? Mira agak. Kalau macam ini, Singapura boleh, Cikgu? Betul. Ini hmm. negara Singapura. Sebab apa Singapura telah meng, telah memperkenalkan dasar stop at two. Hmm. Tapi sekarang ni akan dimasaklah pada 20 tahun akan datang. Betul. Sekarang sebab tu 20 tahun akan datang semestinya Singapura akan terpaksa menggunakan khidmat Luarlah. luar lah. Migran luar migran-migran hmm. untuk memenuhi sektor-sektor pekerjaan mereka. Hmm. Sekarang pun dah berlaku Mira. Hmm. Berapa banyak rakyat-rakyat Johor yang bekerja di Singapura. Singapura. Hmm. Boleh Mira? Boleh, Cikgu. Tapi bagusnya ialah bila kita, uh, sektor perkhidmatan, perkhidmatan kesihatan itu meningkat, mm -hmm. baik cemerlang semestinya jumlah uh, jumlah jumlah golongan tua meningkat itu satu mm -hmm. perkara lah. Jangka hayat itu tinggi Mira. Ya, yeah. taraf kesihatan uh -huh. terus Cikgu. Ya, taraf kesihatan meningkat jadi mm -hmm. jangka hayat 80, 85 sampai 90 tu perkara biasa. -hmm. Ha, berbanding di Malaysia tadi berapa Mira? Ah 77. Ah dan 72 kan. Hmm. Okey baik. Okey, kesannya sangat banyak. Yang pertama tenaga kerja yang banyak Mira. Hmm. Okey, kemudian kemudian asas untuk uh, kemudian asas dia yang yang, di, yang dibuat untuk golongan muda, muda sekolah hmm. dah tak perlu banyak sangatlah hmm. sebab golongan muda dah sedikit. Tapi golongan kemudian asas untuk golongan tua pula kena tambah. Yang kena tambahlah. Bandingan yeah. ni taklah perlu banyak. Hmm. Tapi ini kena tambah banyak yang golongan tua menyebabkan eh uh, mm -mm. pencin ditambah betul. kemudian dengan orang-orang tua lagi ditambah mm. ha ini kesan dia lah Mira. Memang salah dia ada kesan positif dan kesan Den negatif. Yeah. Pro cons dia lah kan Cikgu. Okey baik. Uh -uh. Sebenarnya ialah dari aspek tadi uh, yang seterusnya ialah kita panggil sebagai oh kita kena ke sini dulu Mira. Yang yes, ni terakhir. akhir. Okay, ha, ah boleh, boleh Mira ke sini. Okey mm. ini eh. Mm -hmm. Ini kita panggil piramid stabil. Stabil. Okey kalau tadi piramid Uh, regresif atau peralihan mm -hmm. ini piramid stabil. Contoh negara yang ada piramid stabil ni ialah negara Jepun. Mm. Sebab apa? Dia macam ni Mira. Uh, kalau kita nak kekalkan 100 orang dalam satu negara. Dua orang berkahwin, mm -hmm. berapa jumlah anak ada untuk kita pastikan dia kekal 100? Uh, Laki uh, kahwin dengan perempuan, uh -huh. berapa jumlah anaknya supaya dia kekal 100 orang je. Semua sama je. Ah uh, sama je. Jadi orang? seorang tu ada ada dua orang kahwin. Aha. okay jadi perlukan berapa cikgu? Ha, dua orang lah. Dua orang. Ah, oh Okey okay, ah, okay okay. Seorang okay. mewakili tempat mak dia, seorang Aa. mewakili tempat ayah dia supaya mm -mm. kalau negara tu seratus Seratus je. Sebab mm -mm. tu kalau kita tengok sama saja jumlah anak. Di hmm. Jepun macam tu. Mereka mereka memilih sendiri walaupun tak ada dasar mengatakan bahawa mereka perlu anak jumlah berapa jumlah mm -hmm. tertentu, tapi di Jepun disebabkan semua yang berjaya macam Mira ni mm -hmm. yang golongan perempuan ni tahu bahawa cukup seorang atau dua orang saja. Hmm. Sebab tu dia punya uh, kelebaran dia sama. Okey. Maksudnya suami dan isteri dua orang uh -huh. akan ada ada seorang anak dan seorang dua orang anak. Uh -huh. uh, yang akan menggantikan mereka nanti. Oh, tapi kan cikgu, uh. Uh, kalau yang ini jumlah kelahirannya pun dua juga sama macam Singapura. Tapi kenapa Singapura rakyatnya rakyat mudanya sedikit? Ah, uh, okey, Singapura uh -huh. berbanding dengan Jepun dekat dekat Singapura dia menyebabkan walaupun kerajaan meletakkan stop act tu mm -hmm. tapi ada penduduk yang memilih untuk tak mempunyai anak. Oh, ha, bila kita bila kerajaan menetapkan sesuatu macam tu mm -hmm. apa akan berlaku lah? Uh, penduduk akan memilih untuk lebih uh, pendidik dah dilatih untuk uh, tak perlu anak lah kalau mm -hmm. macam tu. Dahlah nak kena bayar du, uh, yuran belajar lagi tinggi, mm -hmm. tak perlu ada anak. Berlainan dengan Jepun. Jepun uh, Korea. Mm -hmm. Jepun dipun, dipun. Jadi apa kelebihannya Ini adalah piramid yang terbaik, mm -hmm. jangka hayat tinggi, uh, golongan produktif pun banyak, jumlah uh, a jumlahnya ideal lah. Mm -hmm. ideal untuk golongan muda. Baik, yang terakhir sekali Mira okay. ialah piramid terganggu. Piramid mm -hmm. terganggu ni seandainya contoh macam cikgu cakap tadi tentang COVID-19 di India, di Malaysia. Mm -hmm. Dia tak ada satu bentuk khas. Mm -hmm. Piramid terganggu ni apabila wabak berlaku. Nampak tak tiba-tiba golongan lelaki sikit sangat. Tiba-tiba mm -hmm. golongan perempuan jadi banyak. Betul? Mungkin dekat contoh di Syria contohnya berlaku peperangan. Mm -hmm. Golongan dewasa dipanggil untuk berperang. Berperang. Mm -hmm. Jadi golongan lelaki dewasa akan berkurang. Yang jaga anak di rumah ialah golongan oh, perempuan. perempuan. Jadi perempuan. yang banyak mati takkan yang perempuan. Uh -uh. Mesti yang lelaki. Jadi piramid terganggu ni maksudnya piramid di mana keadaan uh, keadaan di mana uh, piramid tu uh, kadar pertumbuhan penduduk tu tak berlaku secara normal. Mm -hmm. Tapi dia akan pulih tapi memerlukan jangka masa yang lama. Mhm. Ambil masa Ambil dah, masa ah, Okey okay. Baik Mira Jadi cikgu dah terangkan secara mm -hmm. uh, Sepintas lalu mm -hmm. Boleh tak cikgu nak Uji minda Mira Oh boleh Silakan cikgu Okey okay. Boleh tak kita ke belakang Boleh okay. Jadi cikgu nak uji saya Dan juga murid-murid yang berada ya, di rumah Ya betul Murid-murid okay. pun ni Okey baik Okey Mira, dah hmm. ni apa Mira? Kalau kita lihat pada faktor Alamak, tadi. Alamak, ini peperangan ni cikgu. Betul, peperangan. Bagi boleh hmm. tak ni Mira bagi satu contoh peperangan yang cikgu sebut tadi. Ah, uh, peperangan seperti di Syria. Pandai. Hmm. Jadi dia dapat mengurangkan penduduk ke menambahkan jumlah penduduk? Menyebabkan pengurangan kadar penduduk. penduduk. betul. Hmm. Okey, baik seterusnya. Oh, ini, ini saya tahu. Uh, ini perkawinan Perkawinan. Apa perbezaan dua benda yang cikgu sebut tadi? Hmm. Kahwin awal dengan kahwin uh, lewat. Lewat. Lewat, okay. okey. Okay. Jadi Mira yang mana satu? Saya kawin lewat. <laughs> Okey, okay, okay. seterusnya. Ini oh, Mira. Ini um, pendidikan. Pendidikan. Penerimaan terhadap konsep apa tadi tu cakap? Terhadap konsep? Amalan perancangan. Amalan perancangan keluarga. Keluarga. Okey, mereka yang berpendidikan sebenarnya akan menerima dengan baiklah amalan mm -hmm. perancangan keluarga. Macam mana pula dengan ini Mira? Okey, ini ialah negara maju. Okey, negara maju. Kita akan ha. menarik kita akan menarik migrasi luar untuk masuk ke dalam betul mira uh -huh. okey seterusnya ini ialah akan uh, taraf kesihatan taraf kesihatan jadi uh -huh. kalau taraf kesihatan baik masuk dia jumlah apa yang akan berkurang uh, jumlah kematian akan berkurangan betul uh -huh. okey jadi pula mira ini wow ini pindahan, ni cikgu perpindahan kan? ni pindahan. contohnya uh -huh. macam perpindahan masuk tadilah uh -huh. okey ini migrasi tadi okey okay. okay. seterusnya ialah apa ni uh, ini ialah wabak wabak penyakit uh -huh. okey yang salah satu faktor yang kita sebut tadi mm uh -huh. Dan yang terakhir ini ialah wow, dasar, ini kependudukan apa kependudukan dasar kependudukan negara. Oh, dasar kependudukan negara. Ataupun kita panggil dasar governance tadi. Hmm. Yang Aki juga cakap China, Singapura dan Malaysia sendiri. Hmm. Okey. Sebenarnya ialah apa ni? Yang okay, terakhir ini. sekali, okey ini saya tahu. Ini ialah uh, budaya. Betul. Ah. Dia ha. ini Mira tak dapat tangkap. Dapat tangkap <laughs> je Eh? Ini ialah status code. Status quo. Ah, jadi mereka menganggap anak ramai itu pentinglah. Hmm. Jadi mereka nak buruh mm -hmm. dan jumlah buruh yang banyak. Okay. Okay. Yang ni ini yang Malaysia, Amira Uh -huh. Malaysia. Okay, saya tengok, okay, Malaysia lelaki 2019, 16.8 juta, mm -hmm. perempuan 15.8 juta. Lelaki lebih dari perempuan. Lah. Mm -hmm. okay, yang ni tengok, dia hingga 14 tahun, 23 23 Mm -hmm. 23, 23, 23, okay. 15 hingga 64 tahun, 70 dan ini 65 tahun kata ada 6.7. Agak-agak piramid apa Amira? Ini kalau kita tengok Tengok tapak dia. Tapak dia eh. Tengah-tengah uh, dia lebih lebar, okay. jadi ini ialah piramid peralihan. Betul, jadi Malaysia berada di piramid. Uh, peralihan Betul hmm. ha, Malaysia okay. dengan Singapura Lebih kurang sajalah okay. Cuma Singapura Lebih mantap Dari segi ekonominya okay. baik, baik itu saja Mira Wah wow, Itu dia Dah, dah uji minda dah. Nanti <laughs> baik betul Adalah salah satu tadi Tapi <laughs> tak apa Jadi kalau saya boleh jawab Saya yakin Mereka yang berada di rumah pun Pastinya boleh jawab betul. juga Cikgu Jadi kita berhenti berehat seketika Anda di rumah Jangan ke mana-mana Kita kembali selepas ini Hanya di Mahi Didik TV KPM cikgu Terima kasih cikgu Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali kita di mahir. Kita sudah berada di segmen yang terakhir. Sekejap saja dah nak habislah cikgu. Olah. Alamak, okeylah cikgu. Disebabkan kita pun dah nak habis, masa kita pun dah tak banyak cikgu. Mungkin di ruang masa yang terakhir ini cikgu boleh ceritakan sedikit kesimpulan atau perumusan apa yang kita dah belajar selama satu jam ni cikgu. Silakan. Okey, baik Mira. Jadi cikgu mm. nak uji dulu, ujian-ujian cikgu tercapai tak hari ini. Mm -mm. Yang pertama, adakah kita dah belajar tentang konsep pertumbuhan penduduk? Dah belajar Dah belajar tentang konsep mm -hmm. pertumbuhan penduduk Kemudian cikgu cakap Cikgu mengharap anak-anak murid cikgu Dapat mengetahui tentang faktor-faktor Pelakunya pertumbuhan penduduk mm -hmm. okay, Kita ada berapa Mira tadi? Kita ada sembilan faktor Bagus, kita ada sembilan faktor mm -hmm. Dan yang ketiga ialah Murid-murid dapat merumus kesan mm -hmm. Melalui piramid penduduk Jadi ada, kita ada empat piramid penduduk yeah. Baik Mira, secara rumusannya Mira Kita tak boleh cakap Oh piramid penduduk ini bagus Piramid penduduk ini bagus Sebenarnya negara ini bergerak maju mm -hmm. Secara perlahan ataupun secara pesat jadi kalau kita lihat dekat sini uh, mungkin uh, sebuah negara tu memilih untuk ber uh, mempunyai kadar, kadar pertumbuhan yang tinggi mm -hmm. sebab mereka memerlukan uh, tenaga buruh yang banyak mm -hmm. contohnya di negara-negara Afrika contohnya kita tak boleh cakap oh tak boleh negara ini tak boleh maju tak normal mereka memilih untuk macam tu mm -hmm. jadi tak ada masalah okey mungkin di negara kita contohnya di saat kita negara Singapura mengekang jumlah kelahiran mm -hmm. kita pula menambahkan jumlah diminta untuk tambah jumlah mm -hmm. kelahiran adakah adakah ada satu yang betul dan satu yang salah tidak sebenarnya hmm. ikut uh, vc negara itu tersebut negara tersebut namun begitu wala apa-apa pun dari segi geografinya, kita perlu faham bahawa pertambahan jumlah penduduk akan membawa kepada kesan negatif terhadap penggunaan sumber hmm. sumber kita telah tak banyak ya, mira betul. jadi apabila pertambahan penduduk tidak dikawal sama ada secara semula jadi ataupun secara daripada peranan kerajaan itu sendiri hmm. ia akan bawa kepada penggunaan sumber secara maksimum mm -hmm. jadi sukalah nanti anda generasi kita akan datang anak-anak mm -hmm. Mira cucu-cucu mm -hmm. Mira cucu-cucu Cikgu nanti yeah. untuk merasai nikmat alam sekitar kita betul. sebab sumber semua kita dah pakai betul Okey, itu saja Mira. Ya, baik itu dia. Sedikit rumusan daripada cikgu kan selama satu jam yang kita belajar ya. ni. Ha, jadi saya rasa mereka di rumah pun sekarang dah jelas dah apa yang dimasukkan dengan empat piramid ni. Kita ada progresif, peralihan, piramid stabil dan juga piramid terganggu. Ya, betul. Betul cikgu. Dan saya pun yakinlah yang macam cikgu sebut tadi segala objektif pembelajaran pun dah tercapai mereka pun dah faham jadi sebelum kita akhiri lah kelas kita kan cikgu Sebelum itu, ah, mira sila. tak bagi tahu cikgu lagi apa tu cikgu nak pindah ke mana ah. cikgu dah bantu mira macam macam lah ni nih oh, nak saya pergi mana pindah ke mana tadi, ke mana, eh? tadi saya dah pilih-pilih tu kan lepas saya dah belajar semua ni ah, saya rasa tak apalah, cikgu saya tak jadi dah nak pindah saya akan kekal di malaysia yeah. sahaja. hujan ah. emas di negeri orang hujan batu hujan di, di negara sing. sendiri lebih baik di negeri sendiri. Betul-betul. Dan Malaysia tanah tumpah darah darahku. Ku. Berbangga menjadi rakyat Malaysia. Kan Cikgu? Aa, jadi, sebelum kita akhir kelas kita ni, dah tak jadi pindah dah ni. Aa, raya pun dah nak dekat. Aa, jadi mungkin ada sedikit ucapan hari raya daripada Cikgu untuk semua anak-anak murid Cikgu di sekolah, guru-guru dan juga aa, yang sedang menonton sekarang. Silakan. Terima kasih Mira. Baik, aa, Cikgu mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat hari raya kepada guru-guru dan pelajar-pelajar di SMK Sultan Ahmad Tajuddin kepada kedua ibu bapa cikgu di di Kedah Darul Aman dan seterusnya kepada kru-kru dan murid-murid cikgu di rumah hmm. selamat hari raya Maaf Zahid dan Batin. Ya, Selamat Hari Raya Maaf Zahid dan Batin. Jangan main mercho. <laughs> dan Betul. kepada anda yang uh, yang baru menonton, anda kata yang baru menonton kita dah nak habis ni, boleh tengok secara ulangan ataupun boleh saja tengok semula di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia dan di sini juga saya ingin mewakili kesemua ahli kru produksi Mahi ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahid dan Batin. Jaga diri walau di mana saja anda berada. Kita raya dalam keadaan yang sederhana dan normal. Okey jadi kita jumpa lagi di di lain waktu pula. Bye. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya.